Assalamualaikum, bersama saya Teacher Diana Suhaili dalam Virtual Classroom. Kali ini saya akan buat perbincangan soalan yang lepas. Okey, ini soalannya dan ingat formula. Okey. Alright. 4/10 macam mana nak tukar kepada peratus? Okey, sama dengan perseratus. Okey, kita tengok jadual. 10 darab berapa dapat 100? Ha, yang ni 10 darab 10. So kat bawah ni kena darab 10. Bila bawah darab 10, atas darab 10. Jadi 4 darab 10 40. Jadi 40 per 100 sama dengan 40 per 100. Okey. Soalan yang kedua, 3/5. 3/5 nak tukar kepada peratus sama dengan per 100. Okey. 5 nak darab berapa dapat 100? Ni, kat sini. 5 darab 20. Bila bawah darab 20, atas pun darab 20. So, 20 darab 3. Boleh buat dalam bentuk, kalau tak boleh congak, boleh buat dalam bentuk letis. Sifar darab 3, sifar-sifar. 2 darab 3, 6. Sifar, 6 sifar. So, 60. 60 per 100 dia akan jadi 60 per 100. Nombor 3. 4/5 sama dengan berapa per 100? Okey. So kita tengok jadual 5. Ni 5 ni. 5 darab berapa? Darab 20. Bila bawah darab 20, atas pun darab 20. Jadi 20 darab dengan 4. Okey. Sifar darab 4, sifar-sifar 2 darab 4, 8. Sifar 8 sifar. Dia akan jadi berapa ni? 80 per 100, 80 peratus. Nombor 4, 5 per 20 sama dengan berapa per 100? Tengok jadual 20. Ini 20. Darab berapa? Darab dengan 5. Darab 5, bila bawah darab 5, atas darab 5. 5 darab 5 akan jadi 25. Jadi sekarang ni 25 per 100 sama dengan 25 per 100. Okey. Soalan nombor 5, kita tengok jadual 10. Sama dengan per 100. Okey, 10. Darab berapa? Darab 10. Bila bawah darab 10, atas pun darab 10. 6 darab 10, 60. Jadi 60 per 100, 60 per 100. Nombor 6. Okey. Sama dengan berapa per 100? Tengok jadual. Okey, 50 ni. Mana 50? Ni. Darab berapa? Darab dengan 2. Bila bawah darab 2, atas pun darab 2. 7 darab 2. 14. 14 per 100 akan jadi 14 per 100. Okey, pergi nombor 7. 9 per 10 sama dengan berapa per 100? Tengok jadual, mana 10? Ni 10. Darab berapa? Darab 10. Bila bawah darab 10, atas darab 10. 9 darab 10, 90. Bila 90 per 100, dia akan jadi 90 per 100. Nombor 8. 1 per 2 sama dengan berapa per 100? Tengok jadual. 2. Ini 2. Darab berapa? 50. So, bila bawah darab 50, atas darab 50. 1 darab 50, 50 per 100 dia akan jadi 50 per 100. Nombor 9, 1 per 5 sama dengan berapa per 100? Tengok jadual, ni 5. Darab berapa? Darab 20. Bila bawah darab 20, atas darab 20. So, 1 darab 20, 20 per 100 dalam bentuk peratus, 20 per 100.
Sekarang kita pergi ke nombor yang terakhir. 3/4 sama dengan berapa peratus? Tengok jadual. Okey. 4. Darab berapa? 25. Bila bawah darab 25, atas darab 25. Okey. Boleh buat CV 25 yang okey. CP 25 sebenarnya wajib awak ingat eh. Tapi kalau tak ingat, tak apa. Awak buat bentuk lazim. 25. Tup, tup. 5.3, 15. 2.3. 2.3, 6. Sifar 6. Jadi 5, 7 sifar. Berapa ni? 75/100 bersamaan 75/100. Okey, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.